Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Si banduan Najib Abdul Razak telah 2 kali didapati bersalah. Tetapi ia masih bebas. Jadi mari kita bincang mengapa Najib patut dipenjarakan dan juga mengapa pemerintah enggan memasuki Najib ke dalam gol. Sebenarnya, ramai ahli politik dan menteri diam-diam gembira yang Najib tidak dipenjarakan. Mengapa mereka berpendapat macam ini? Walaupun mereka sedar yang Najib makan rasuah, curi duit rakyat dan salah guna kuasa. Ada 3 sebab-sebabnya. Yang pertama, ahli politik takut. Ya, mereka takut kerana kalau Najib dipenjarakan, bermakna mereka yang kenyang dah makan rasuah juga boleh dipenjarakan sekira orang ramai buat aduan. Kerajaan takut yang penjara untuk Najib akan membebaskan pintu air dan pemimpin UMNO baru, PN dan PAS yang korup juga akan dibicara dan masuk penjara kalau didapati bersalah. Inilah dikatakan domino effect ataupun reaksi berantai ataupun chain reaction. Satu tumbang, semuanya tumbang. Yang kedua, ahli politik rasa selamat yang Najib masih bebas. Selagi Najib tu bebas, ahli politik yang makan rasuah dan kroni yang suap rasuah boleh terus menawarkan rasuah dan mencuri duit rakyat supaya mereka senang kaya. Mungkin juga ahli politik parti Najib galakkan penyokong Najib diperobok-perobok supaya Najib tidak dipenjarakan kerana ia tidak bersalah dan telah dianiayai. Dan yang ketiga, pemimpin dan ahli politik Malaysia tidak peduli akan kehendak kita, rakyat Malaysia. Rakyat ingin Najib dipenjarakan, tetapi saya tanya anda ya, semenjak bila pemimpin kisah apa yang rakyat nak? Okey, sekarang kita bincang semua alasan ini. Nombor 1, kalau satu tumbang, semua akan tumbang. Ingat ya, pada Julai tahun lepas, Hakim Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali mendapati Najib bersalah atas 7 pertuduhan membabitkan pecah amanah jenayah, pengubahan wang haram dan menyalahgunakan kuasanya sebagai Perdana Menteri. Kes ini membabitkan 42 juta dana syarikat SRC International oleh Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada 28 Julai 2020. Semasa menjadi Perdana Menteri, Najib yang juga Menteri Kewangan merupakan penasihat SRC serta pengerusi Lembaga Penasihat 1MDB. Dia orang besar 1MDB. Mana boleh dia tak tahu wang yang 42 juta ringgit tu masuk bank akaun peribadinya. Dia bukan saja pencuri, dia juga pembohong. Kali kedua Najib didapati bersalah ialah pada 8 Disember yang baru-baru ni, di mana panel 3 hakim Mahkamah Rayuan yang dipengerusikan oleh Abdul Karim Abdul Jalil sebulat suara menolak rayuan Najib untuk membatalkan keputusan Mahkamah Tinggi tahun lepas. Kita tidak perlu diberitahu berkali-kali yang Najib bersalah. Kalau kita mencuri dan didapati bersalah, kita akan terus masuk jail. Mengapa tidak Najib? Najib bersalah dan sepatutnya dimasuk ke dalam penjara. Tetapi sistem perundangan Malaysia adil dan memberi Najib peluang untuk membuat rayuan. Sehingga rayuan yang terakhirnya dilaksanakan di Mahkamah Perlembagaan. Jadi, ahli politik takut Najib masuk penjara kerana kalau ia boleh didapati bersalah, mereka yang juga mencuri duit rakyat
boleh juga dipenjarakan. Itu pasal dalam hati mereka, secara diam-diam, ahli politik gembira Najib tak dipenjarakan. Tetapi rakyat bukan bodoh. Kalau satu ahli politik korup boleh dipenjarakan secara adil, bernak mereka yang disyak korup boleh juga dibicarakan. Yang kedua, alasan ini ialah ahli politik belum bersedia lagi untuk PRU 15 jika Najib dipenjarakan. Kerajaan sedar yang mereka tidak bersedia untuk menghadapi rakyat sekiranya Najib masuk jail. Ini kerana rakyat merasa keadilan atau rakyat telah merasa keadilan. Menjelang PRU 15, kerajaan Malaysia takut yang pembangkang akan menang dalam pilihan raya umum yang akan datang. Kerana rakyat dah bosan dengan tingkah laku korupsi ahli politik UMNO Baru dan Bersatu yang juga sedarah sedaging dengan UMNO Baru. Rakyat sudah lama bosan dengan PAS yang Tengku Razali Hamzah juga panggil semacam pelacur. PAS terima duit dan sedia membuat apa saja yang diarahkan. Yang ketiga, rakyat akan menuntut lebih ramai ahli politik yang korup dan anak ahli politik dibicarakan semula. Bilangan ahli politik yang korup mungkin memerlukan Sungai Buloh direnovasi buat besar lagi kerana tak cukup bilik untuk ahli politik yang korup. Pada masa yang lalu, ramai ahli politik yang sedang menunggu perbicaraan kerana pengubahan wang haram, rasuah, pecah amanah jenayah dan salah guna kuasa telah dibebaskan. Sebagai contoh, bekas Ketua Menteri Sabah Musa Aman telah dibebaskan sepenuhnya. Anak-anak ahli politik terkemuka diberi pelepasan tanpa pembebasan ataupun DNAA. Seperti anak tiri Najib iaitu Riza Aziz. Rakyat akan minta kesemua mereka ini dibawa balik ke mahkamah. Yang nombor 4. Ismail Sabri sedar bahawa satu kes berprofil tinggi yang mengakibatkan sabitan akan membuat rakyat lebih berani. Semangat mereka akan naik untuk menghukum ahli politik yang buat salah seperti makan rasuah. Selain dari itu, ahli politik dan kroni yang korup dan bersalah akan menyedari bahawa didakwa dan dipenjarakan juga akan menjejaskan keluarga mereka. Mereka akan dimalukan dan dihina. Keuntungan haram mereka akan dirampas. Rumah, kereta dan harta benda mereka juga akan dirampas dan dilelong. Akaun bank akan dibekukan dan permohonan akan dibuat untuk mendapatkan semula aset yang di luar negara dan wang yang telah dicuri. Bekas ahli politik angkuh yang disabitkan kesalahan akan digambarkan sebagai pencuri biasa. Dengan sabitan ahli politik yang pangkat tinggi, membuat orang ramai bersedia bercakap dan jika diberi imuniti, boleh juga menjadi saksi untuk pihak pendakwa. Pada masa dulu, pembebasan penuh ahli politik korup yang berturut-turut membuatkan kita hilang kepercayaan kepada institusi kita. Jadi, sabitan akan memberi kita lebih harapan. Yang kelima, satu lagi yang positif ialah tindakan memenjarakan ahli politik yang korup akan mempunyai kuasa untuk menyembuhkan negara ni. Kita mungkin mendapat semula kepercayaan kepada pihak berkuasa kita. Kami akan mula percaya bahawa sistem kerajaan bersedia untuk memenuhi tanggungjawab mereka terhadap rakyat. Yang penting ialah rakyat tidak akan percaya lagi taktik kerajaan
kerana selama ini mereka gunakan 4R untuk pecah belah rakyat, iaitu dalam bahasa Inggeris, race, religion, royalty dan rasuah. Ini yang kerajaan paling takut. Mereka tidak boleh guna taktik ni lagi, iaitu taktik menggunakan perkauman, keagamaan, sistem raja dan rasuah. Kalau Najib dipenjarakan, kita akan mula membina semula hubungan antara kaum yang berbagai mangsa dalam masyarakat. Jadi, apa dia alasan yang Najib patut dipenjarakan? Yang nombor 1, keadilan mesti dilihat, dilaksanakan. Itu yang penting ya. Keadilan dan sistem perundangan mesti dilihat telah dilaksanakan. Seorang yang curi mesti dihukum. Orang biasa faham itu. Mengapa yang elit dan ahli politik dimanja-manjakan? Itu yang buat kita semua keliru. Yang nombor 2, rakyat akan marah dan emosi terpendam akan keluar. Kalau Najib tidak masuk jail, rakyat akan merasa sukar untuk menerima ini. Ahli politik dan elit Melayu tahu akan perkara ini. Rakyat akan marah kerana rakyat bukan bodoh. Najib mencuri duit rakyat dan sudah dibukti dalam mahkamah tinggi dan juga mahkamah rayuan. Tengok ya apa yang terjadi di negara lain atau negara di seberang Selat Melaka. Tengok apa terjadi jika rakyat tak puas hati dengan kezaliman pemimpin dan tidak sembarang tindakan telah diambil untuk menghukum ahli politik dan pemimpin yang korup. Jadi, kalau Najib tidak masuk penjara, mungkin rakyat akan lepas emosi dan kemarahan yang terpendam. Rakyat biasa yang curi 1 tin sardin atau 1 tin susu nak bagi anak makan dipenjarakan 3 tahun. Najib yang elitis, yang selebriti, curi berbilion-bilion ringgit dan ia dibebaskan. Jadi, mana keadilan? Dan yang ketiga, rakyat Malaysia bukan lagi jahil atau bodoh dan mudah dimanipulasi. Mereka telah melihat kehancuran negara yang telah disalah uruskan oleh ahli politik yang tidak cekap ataupun yang tidak kompeten dan yang korup. Mereka tidak lagi mahukan peranan kerusi belakang dan akan melakukan apa yang terbaik untuk memulihkan negara ke jalan yang betul dan juga memujuk rakyat mematuhi undang-undang supaya negara Malaysia yang diwarisi oleh anak-anak dan cucu mereka adalah negara yang adil dan bersih. Dan yang keempat, membebaskan Najib tidak akan beri kestabilan dan keharmonian di negara dan ahli perniagaan tidak rasa mereka digalakkan membuat bisnes di Malaysia. Pelabur asing juga akan enggan melabur dan membuka kilang dan bisnes di sini. Membebaskan Najib akan memberi persepsi pada kaum antarabangsa dan tempatan bahawa rasuah ialah budaya orang Malaysia. Sekarang ni anda telah mendengar kedua-dua belah hujah tentang hukuman Najib. Jadi, apakah penyelesaian yang terbaik? Pihak berkuasa memanjakan dan berlemah lembut dengan Najib. Tetapi mereka harus sedar bahawa memasukkannya dalam penjara dan menyuruhnya bayar dendanya dengan serta-merta akan membawa penutupan kepada negara Malaysia yang berpecah belah dan muflis. Closure. Orang Mat Salleh kata, orang English kata closure. Ramai rakyat Malaysia mahu Najib dipenjarakan secepat mungkin. Dia menafikan memain peranan utama dalam kes 1MDB.
dia tidak mahu mengakui kesalahannya dan dia gagal mengakui bahawa dia telah mencuri wang rakyat yang ia masuk ke dalam akaun bank peribadinya. Rakyat Malaysia hanya mahu Najib mempunyai masa yang tenang di dalam penjara, di mana dia akan dapat merenungkan perbuatan salahnya. Jadi, kenapa kerajaan berlembut dengan Najib? Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.